Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua ada ke tu? Maksud madam, dengar ke suara madam? Ada, madam. Okey, nampak madam ke dengan jelas? Nampak, madam. Cantik, madam. Madam, ya. Oh, hai, apa tu? Berterajang sekali ke? Okey, so hari ni kita telah sampai kepada chapter yang terakhir untuk PAD 350. Madam percaya semuanya tak sabar-sabar kan? So agaknya minggu depan kita nak buat apa? Oh, sebelum madam terlupa, madam telah bercadang untuk membuat test pada minggu ini. Okey, PAD 350 dah lepas. So datanglah PAD 350. Jangan risau, chapter yang masuk hanyalah chapter 1 hingga 4 sahaja. Okey. Alright, okey ke semua? Okey, ayam. Okey. Sedaplah tengah makan-makan. Madam tak makan. Ha. Kashfi. Goreng pisang, madam. Astaga. Goreng pisang pun madam terlio tahu. Goreng naka, madam. Janganlah duk perli, madam. Okay. Naka duk kerah kejung gitu lah. Sukalah. Madam masih kecewa lagi eh. Anak madam bawa nangka ke sana ke sini super trofi. Bawa gemari-gemari. Nasib baik madam tak hempas je nangka. Okay. Senangnya anak madam. Apa perasaan mama? Mama suka ke? Tak suka langsung. Okay. Okeylah, itulah sebabak demi sebabak. Okay, duduk di rumah. Melihat perangai anak-anak. So lepas ni, dia orang bawa balik sekolah, mereka akan hantar mengaji. Lepas tu cikgu akan datang ke rumah untuk tuition. Biar dia orang letih sampai tak mampu nak buat perkara-perkara yang tak sepatutnya dibuat. Okay. So hari ini kita akan belajar tentang Sustainable Development Efforts in Malaysia. Maknanya kita nak tengok sejauh manakah negara kita ni nak buat pembangunan lestari. Okay, so kita dah belajar chapter 1, chapter 2, chapter 3 sampai chapter 7. Semuanya cerita pasal efforts di luar sana. So kita nak tengok macam mana Malaysia secara spesifiknya bagaimana nak merealisasikan pembangunan lestari. Okay, are you ready class? Ready, madam. Alright. Okay, in this topic, you are going to learn one thing je, the efforts to achieve sustainable development in Malaysia. Okay. So kita akan tengoklah dekat Malaysia ni apakah cabaran, strategi dan inisiatif dan penglibatan Malaysia. Okay. Dalam bukan sahaja dalam negara tapi juga kolaborasi dengan luar negara ataupun di peringkat antarabangsa. Okay. Malaysia ni dia memulakan perjalanan dia, okay, untuk sustainable development semenjak 1970 lagi. Okey, ingat ya, pada 1970 dasar ekonomi baru diperkenalkan, okey, untuk membasmi kemiskinan dan apa, menstrukturkan semula ketidakseimbangan masyarakat. So kalau kamu tengok kat sini dua, poverty and societal imbalance. Kat sini dah apa, equity, okay, ingat kan SDG 17 ada pasal poverty nombor satu lagi. So sebenarnya walaupun masa tu kita tidak tahu, tak ada lagi term sustainable development, sebenarnya pada tahun 1970 dah kita dah start dah dengan new economic policy ataupun dasar ekonomi baru yang diperkenalkan oleh Tun Abdul Razak. Okay, all the subsequent 5-year Malaysia development plans, okay, rancangan Malaysia 5 tahun tu have underscored the elements of sustainable development encompassing sustainable economic growth with equitable distribution to all section of society, access to basic infrastructure and utilities, access to education and healthcare services and mainstream environmental conservation. So sebenarnya sampai kita sedari, kita sedar pun sebenarnya semasa dalam 5 tahun rancangan Malaysia 5 tahun tu, kita pun secara tak langsung sebenarnya sedang memenuhi sustainable development. Tapi orang kata di peringkat kita lah, sebab masa tu negara kita baru nak membangun, so dengan kemiskinan, dengan infrastruktur yang masih kurang, jadi negara kita ke arah itu dan rupa-rupanya selari dengan sustainable development yang diperkenalkan selepas itu.
Alright, okay. So pada tahun 2009, Malaysia telah membuat new economic model. So Tun Abdul Razak buat new economic policy, and then anaknya juga Perdana Menteri, okay, Datuk Seri Najib Tun Razak telah datang dengan ataupun memperkenalkan new economic model yang seterusnya, okay, menguatkan komitmen Malaysia dalam orang kata meneruskan sustainable development yang berasaskan pada tiga pillars tu. Okay, kita nak negara yang high income, inclusive and sustainability. Okay, yang reflect tiga elements, okay, of sustainable development, iaitu ekonomi, social and environment. Jangan lupa, kok-kok mana pun ni kita nak high income, ada duit, ekonomi, kita nak inclusive semua orang, kita tak nak tertinggal seorang pun, and then kita nak jaga pasal environment kita. We want sustainability home, maknanya sustainable home, tempat yang boleh kita duduk yang akan berkekalan selama-lamanya. Okay, so the NEM provide the basis for 5-year Malaysia Development Plan until 2020. So new economic model ni okay, dia buat sampai dah tahun 2020, so 11 tahun lah. Okay, so sewaktu current 5-year Malaysia, so kita sekarang dah rancangan Malaysia yang ke-12, okay, sebab dah berakhir dah, so dia start pula 2021-2022. Okay, so dia pun okay, orang kata dia dalam dalam polisi tu dia akan ada 5 tahun sekali plan. Okay, so Malaysia is therefore not starting anew on its pathway. Atau benda cakap, Malaysia ni bukan baru ya terlibat dengan sustainable dah lama dah. Sebab apa kita terpaksa? Because we are poor country dulu, okay? Kita kurang segala basic, kita baru nak memulakan orang kata safe rule. So banyak benda yang kita penuhi dan secara tak langsung kita sebenarnya bergerak ke arah sustainable development, okay? Sebenarnya dah already in motion, okay? Okay, so antara achievement-achievement yang kita dapat tengok adalah contohnya seperti SDG 1 dan 2, okay, pasal kemiskinan dan juga kelaparan. So kemiskinan tegar, okay, absolute poverty reduced from 49.3%, okay, pada tahun 1970, masa mula-mula dasar ekonomi baru diperkenalkan, hampir separuh daripada rakyat negara ni miskin. Tapi pada 2014 bila dibuat balik kajian, okay, alhamdulillah dah tremendously decrease, okay, dramatically decrease kepada 0.6%. Ada tapi sangat-sangat sedikit lah, okay, dan tidak ada lagi kes kelaparan. So tak ada lagi kot orang Malaysia yang orang kata yalah lapar lah, set-set lapar tu yelah, tapi orang kata kebuluran tu dah tidak ada kes yang dilaporkan. Okay, SDG 3 pula yang pasal kesihatan tu, child and maternal mortality rates are almost at the level of developed countries. Okay, tahap kesihatan wanita mengandung, ibu mengandung dan kanak-kanak dah hampir sama level dengan negara-negara maju seperti US dan Jepun, alhamdulillah. Okay, and then kita berjaya membasmi penyakit-penyakit seperti apa, cacar air, polio, tapi kerana kadang-kadang ada yang masih lagi menolak vaksin, penyakit tu datang kembalilah tapi tak banyak. Okay, dan juga kita berjayalah mengekang HIV dan AIDS. Okay, so and then drastic reduction in waterborne diseases. Okay, dan pengurangan yang sangat-sangat drastik untuk penyakit bawaan air, maknanya air kita bersih. Okay, dan juga kurangnya kematian kanak-kanak untuk penyakit-penyakit seperti malaria apa semua tu. Alright, so in terms of health pun meningkat dan orang kata maju dengan jayanya. Okay, so kalau kita tengok SDG 4 dengan 5 pula pasal sekolah, okay, dan juga pasal gender, okay, 90% budak-budak kat negara kita ni semua sekolah, bersekolah rendah, hari ni sibuk macam madam tadi bangun 4.45, ya Allah lambat dah, 4.45 lambat ya, korang baru nak tidur, baru lepas tengok cerita ataupun buat assignment, alhamdulillah kan. Ni madam pun bukan nak kata lah, kadang-kadang madam serabut, madam buka Netflix, madam tengok cerita, walaupun madam banyak kerja. Sebab apa? Sebab kita stres, betul tak? Stres tapi madam fikir, ya Allah aku ni buat kerja. Macam semalam madam buat report 12 page. Yalah 12 page nak karang satu persatu, bukan 12 page copy paste eh. Menggak-gak-gak sampai migraine. Lepas tu, itu tiba-tiba anak madam, baru madam nak duduk sekejap sebab berehat. Berehatlah, tak larat tengok laptop sebab dah nak migraine. Tiba-tiba
ada dah nangka sebiji dengan getah mengata-kata kalau kenalah sofa yang baru dibeli, pastinya, okay, pastinya keadaan akan bertambah buruk lagi. Jadi hari ini dah pergi sekolah, keadaan jam, okay, balik masak pula, pagi masak pasta, okay, lepas tu kelas hari ini pagi tadi dua, and then ni, lepas ni main nak hantar mengajar nak, okay, so maknanya dari segi pelajaran education tu, dah orang kata, okay, at least lah 90% pergi sekolah. Lepas tu pergi tuition ke, pergi apa ke, mengaji tu, lain pula. Tapi sekolah tu 90% lah, dan secondary school level for both boys and girls and 30% for higher education. Okay, sekolah menengah sekolah rendah 90% dan 33% daripada kanak-kanak ni nak di, kan, pergi ke universiti, college. Kamu ni lah kanak-kanak tadi tu, dah pergi ke sekolah, dah masuk universiti, okay. So tak ramai, tak semua orang masuk universiti. Kamu insan terpilih daripada 33% tu. Dan orang kata ratio slightly in favor of girls. Siapa kata wanita ataupun wanita teraniaya? Kat sini mengatakan yang sedikit lebih perempuan di peringkat universiti lah, peringkat institusi tinggi lah, pendidikan tinggi, okay. Alhamdulillah. SDG 6 pula cakap pasal air dan sanitation tu, alhamdulillah setiap rumah 95% adalah ada air dan ada sistem kumbahan. Mereka ingat rumah sebalik kampung. Pernah tak kamu ni, rumah tok tak ada ni, tak ada tandas? Adalah, tapi boleh buang air kecil je. Air besar, pandai-pandailah cari keliling tu. Siapa pernah merasainya? Siapa pernah merasai? Malu nak mengaku, madam. Madam merasai, eh. Habis kamu jangan viralkan pula. Ya, masa madam-madam kecil, tak ada tandas. Nak kencing boleh, air perigi, mandi rumah Toki. Okay? Tapi kalau nak selebihnya, mak madam akan teman duduk tepi-tepi tu. Lepas tu bawa lah cangkul, ya Allah. Kucing, eh. Tapi kucing tinggalin, kucing di kambuh sendirilah. Alhamdulillah, lepas tu, kita pun ada sistem kumbahan sendiri dan juga elektrik pun ada. Okay, alhamdulillah 95%, tinggilah tu, tapi sepatutnya 100% lah, ya. Eh. Ini 5% ni kalau kawasan terlalu pendalaman yang kita tak tahu tu. Okay. SDG 7, 12 dengan 16 berkenaan dengan undang-undang peraturan polisi dan plan, okay. Untuk memastikan orang kata protection hazanah-hazanah negara, flora fauna pun ada, okey, ada. Maknanya life below water, life on land, semua tu ada, okey, ada di cover dan ada undang-undang. Kamu tahu ke kalau kita menangkap spesies ikan yang di protect oleh marine, kita boleh dikenakan denda? Begitu juga dengan pembalakan haram, begitu juga dengan pemburuan haram. So ada undang-undang, okay. Dan SDG 8, okay, full employment since 1992. Mungkin maknanya tidak ada pengangguran lah semenjak 1992. Okay, yelah, kan. Macam ni kalau nak cakap kerja, nak memilih tu, yelah. Tapi sebenarnya setiap orang buat kerja lah, macam orang kata suami madam lah, daripada Universiti Melayu, ada cikgu ekonomi, buka pusat tuition. Ada cikgu sendiri di Morang, tiba-tiba tuition tak tahulah apa khabar sampai sekarang bertutup ke tak. Now just jual je ikan. Okay, dan sebenarnya lebih lumayan, tapi letih lah sikit, kan. Yelah, pagi je ikan apa semua. It's just a matter of nak ke tak nak. Okay, insyaAllah lah negara kita ni makmur lagi. Ada, kalau kita nak menjual, ada orang nak membeli. Alright. Okay. So, kau tengok pada income inequalities pula. Okay, maknanya keseimbangan orang kata kurang dah. Maknanya kata dulu kita tengok orang Cina je kaya, orang India miskin, orang Melayu miskin. Tapi gap tu dah dikurangkan dah. Okay, start daripada 1970 ke 2014. Tapi still lagi lah kita tak boleh nak nafikan. Okay, siapakah pemegang sektor ekonomi? Siapa pemilik kilang-kilang kat Malaysia ni? Okay, so kita sebagai ni sepatutnya kita kena berusaha lah, okay, untuk merapatkan jurang tu. Madam ada saudara madam ni, dia owner kilang. Okay, nak kata besar sangat tu, besar jugalah. Tapi orang kata, alah,
Maknanya tidaklah semestinya orang Cina saja yang boleh menjadi pengusaha. Kita pun boleh, okey. So contohnya macam tahu tak yang ni anak tudung by Cik Fiza ni, tahu tak BCF ni? Siapa tahu? Budak perempuan mesti tahu. Tahu tak? Tahu, madam. Ha? Tahu tak? Pakai tak anak tudung BCF ni? Apa pula tu? Student UiTM ya. And then student UiTM tu kawan-kawan Semedan je. Okay, ingat lagi tak Semedan? Ingat lagi tak Semedan? Hidup Chinese pula dah Kasfi. Okay. Dah pula nanti termeda perkauman. Jangan macam tu ya. Okay. Cepat-cepat. Tahu tak ni? Ni pemilik tahu kan, dia student UiTM je. Dulu dia macam, sekarang dia dah jadi kaya dah kan, sebab dia punya produk tu boom. Korang buatlah apa-apa, kadang-kadang produk tu nampak je simple tapi rupanya orang perlukan. Okay, so okay, so and then banyak dah yang ni, contohnya pasal forest, pasal tanah, pasal marine protected areas. So kita memang dah ke arah itu. Even kat Malaysia ni kita terlibat, okay, kita ambil menyertai orang kata international transboundary conservation efforts, usaha-usaha nak memulihara, seperti kita ada segitiga triangle, segitiga untuk protect the coral, apa ni, karang kat bawah tu, and then Heart of Borneo initiatives. Okay, apa itu Heart of Borneo? Cuba kita cari jap. Heart of Borneo, okay, project, okay. So tak payah nak panjang-panjang, tengok je apa dia Heart of Borneo ni, nak jaga Borneo lah. So seperti mana yang kita tahu, Borneo ni antara apa ni, Brunei Darussalam and then Indonesia and Malaysia. So this is what we call as apa, projek antarabangsa lah, sebab bukan saja melibatkan negara kita tetapi juga orang kata cooperation ataupun usaha sama dengan negara-negara lain. We need your skill to help us change the future of rainforest conservation on the island of Borneo. So one day if kamu ambil beva ke kan, bolehlah kamu approach ni, apa orang kata, approach projek ni. Itulah kepakaran yang diperlukan, okay, to protect the biological, ecological and cultural richness of the rainforest of Borneo. Okay, usaha, okay, Brand Heart of Borneo ni adalah nak menjaga, okay, hutan hujan, okay, hutan hujan Borneo ni, sebab dia punya, orang kata hazanah dalam tu sangat-sangat banyak, ya. Yeah? Okay, alright. Okay, kalau kita nampak Malaysia ni macam dia orang kata cakna lah pasal SDG ni, okay. The agenda 2030 increases the resolve to pursue the journey on sustainable development more aggressively, okay. So maknanya agenda 2030 ni, okay, yang media belajar dalam chapter 2 tu, okay, telah meningkatkan lagi orang kata perjalanan, orang lebih agresif lagi nak capai sustainable development. Jadi Malaysia pun dengan adanya agenda 2020, dia pun apa, terus buat orang kata Malaysia, rancangan Malaysia ke-11 tu biar selari dengan SDG prinsip tu. Okey, sebab kita macam kata, oh, kita nak sambut benda ni. Benda ni international, kita bawa dalam negara kita. Okey, so masa tu Perdana Menteri kita telah membuat komitmen. Dia cakap, okey, kita janji. Ni semasa UN General Assembly in 2015 yang Malaysia akan adopt, okey, akan guna ataupun akan guna pakai 2030 punya agenda ni dekat dalam negara. So maknanya bila kita cakap macam tu, bila ketua negara kita cakap macam, it means that we are going to do that. Alright. Okay. So untuk betul-betul nak buat 17 SDG tu, okay, dekat dalam negara kita, apa Malaysia buat? Okay, Malaysia telah menubuhkan berbagai-bagai atau beberapa ataupun berbilang stakeholder. Stakeholder ni dalam bahasa Melayu ni orang kata pihak yang berkepentingan lah, okay. Sekejap. Allah, tengok madam, boring-boring tengok rok kapak, ya. Yeah. Hai Arif Najhan, apa khabar Arif Najhan? Apa khabar tu? Kenapa baru masuk kelas tu? Okay. So participatory governance structure. So dia pun menggembeling dan
orang kata dipanggil sebab ramai orang untuk terlibat. Okey, yang itu yang pertama. Yang kedua, dia telah membuat two national SDG symposium to promote participation of stakeholders. Dan dia buat satu symposium. Symposium ni macam conference lah. Okey, dia buat secara di peringkat nasional kebangsaan untuk menggalakkan lagi orang ramai untuk turut serta. Okey, especially bukan kerajaan je, kita nak swasta dan juga NGOs tu tadi. Okey, conducted studies on data readiness and gap analysis. Ini sangat penting, buat kajian. Sebab itulah kadang-kadang media kena keluar, kita kena buat kajian. Okey, sejauh mana Malaysia ni bersedia ataupun tak, kat mana yang kita boleh improve in order to realize the sustainable development dalam negara kita. Okey, it undertaken a mapping exercise involving non-governmental, government and civil society organisation and the private sector to align SDG with the 11 Malaysian Plan Initiative. Tak guna ya kalau kerajaan dan rakyat saja yang apa yang turut serta, tapi kita memerlukan yang bukan kerajaan, yang orang kata ahli-ahli apa, ahli-ahli NGO dan juga of course swasta untuk sama-sama, okay, adopt SDG ni. And then dia tubuhkan juga National SDG Roadmap. So kita ada SDG di peringkat international, kita ada juga SDG di peringkat Malaysia supaya boleh guide sejauh mana kita boleh laksanakan. Macam sometimes kalau kamu tengok N17 tu kan, buat gambar tu lah, gambar ni. Nak tengok gambar senang, tapi nak realisasikan, especially nak realisasikan dekat negara kita yang banyak terhadnya, sangat susah. Jadi negara kita telah mengambil inisiatif SDG tu, dia buat pula dengan acuan Malaysia. Macam gambar yang ni lah, nampak kita ada KLCC and then how kita nak adopt 17 SDG tu dekat negara kita. Okay, so moving forward, okay, seterusnya. Next steps to be taken, localizing SDG at sub-national levels, okay, by replicating the national multi-stakeholder governance structure at state level. So maknanya, okay, yang tu dekat UN kan, so dalam negara dia pun ambil, okay, yang dalam negara pula dia replicate, dia buat semula, macam mana ke international, dia buat pula kat dalam Malaysia, okay. Mobilizing resources and funding through partnership, okay, duit diperlukan, okay, so macam mana? Kena buat crowdsourcing. So sometimes kita kalau ada orang minta derma untuk harimau ke apa ke, janganlah kita marah ya, kalau tak nak beri, paling tidak support lah. Okay, and then social entrepreneurship, okay, CSR program, program-program CSR, corporate social responsibility, contohnya CIMB, Petronas, Maybank, dia banyak buat macam beasiswa-beasiswa untuk pelajar-pelajar. Itu sangat membantu eh. Jadi percaya, kamu pun dah buat pasal assignment NGO, macam mana dia buat SDG, that one, okay, semua tu. Support and funding from international resources and strengthening data, okay, tadi maknanya daripada contohnya pertubuhan kasih ni, Lofa lah, apa semua, okay. And then yang penting data. Data tu sangat penting, maknanya kita nak tahu berapa ramai yang miskin, so kena turun lah. Kena turun, kena tahu apakah yang sebenarnya, okay, berapa banyak harimau lagi yang tinggal, and then berapa banyak lagi ni. Tak silap kita kat Gua Musang baru ni kan, harimau ditembak kerana diserang orang asli. Okay, cabaran nak menjalankan sustainable development dekat Malaysia ni, yang pertama sekali kurangnya apa, pendedahan terhadap sustainable development. Siapa je tu? Saya nak tanya pada kamu, sustainable development ni kalau kamu tak ambil lah subjek ni, SEM ni, kamu tahu tak pasal sustainable development ni? Nak tanya. Tapi itu Kaspi pun ada cakap kan, okay, yang sustainable development ni UiTM pun selalu wawarkan dah, betul tak? Betul ke Kaspi? Mana Kaspi tu? Betul, madam. Nah, tapi kalau kita sebelum ni, kita tahu ke pasal sustainable development ni? Tak, madam. Tak tahu, madam. Kita kena extra je. Ini kita yang belajar, barulah kita tahu. Orang lain langsung tak ambil kisah. So itulah cabarannya. Okay. Yes, betul. Yang kedua, nak melaksanakan je. Okay, kita nak involve semua orang. Tapi ada orang yang memang, manalah aku, memang aku suka, malas nak recycle. Biarlah plastik ni, biarlah. So, attitude tu pula nak melaksanakan. Okay, dah tahu pun nak laksana pun macam malas. Okay. Yang ketiga, reckless consumption habit. Tu yang mana cakap, orang Malaysia ni dia suka membazir-bazir kan. Okay, so kita punya perangai tu sendiri. Okay, reckless consumption. Suka membazir-bazir. Betul lah kot kan. Kalau media tengok ni, sama media jual ikan. Okay,
okay, letak satu plastik, satu plastik lagi, satu plastik besar macam okay. Kan ha, nampak tu habit kita sendiri memang macam tu, okay. Boleh ke kalau kamu nak pergi Giant, okay tak apalah tak bawa plastik, tak nak plastik. Ha, susah, betul tak? So kita memang habit kita dah macam tu. Okay, itulah orang kata masalah. Yang keempat, kawasan hutan yang semakin berkurangan sebab nak buat empangan lah, nak tadah air. Air tak ada juga. Lepas tu kalau ada air, banjir pula. Ha, itulah masalahnya. Kawasan hutan yang semakin sedikit dekat negara kita ni. Negara kita ni sebenarnya negara yang kaya dengan flora dan fauna, tapi duk buat empangan je. Okay, that is the problem lah. River pollution by chemical and poorly treated wastewater. Okay, so maknanya pencemaran sungai. Ha, cukuplah yang sungai Kim Kim tu itu. Sampai teruk ya budak, sampai orang kata keracunan dia sampai. Yelah, kimia ni kalau kena kat kita sampai tangan jadi kejang. Cuba kita tengok mangsa sungai Kim Kim. Macam mana agaknya keadaan dia? Okay. Sungai Kim Kim, mangsa pencemaran Sungai Kim Kim. Okay, kita tengok ada tak keadaan diorang. Teruk eh, ha, sampai keras gitu mah, ha, sampai lembek gitu mah. Apa entah bahan yang dia buang, kamu tahu ke bahan apa yang dia buang tu? Geram pula madam. Tengok ni, sampai tahap apa yang paling tragis sekali? Apa yang tragis sekali dekat Sungai Kim Kim ni maknanya? Mangsa gas toksik. Okay, so it's very, orang kata menyedihkan lah. Sampai okay, file saman, cuba kita tengok ya. Gas toksik, okay, 160 mangsa, 120 nelayan, 6 orang awam dan 34 pelajar. Okay, menderita saraf kaki dan positif myokimia. Apa myokimia tu? Oh, tengok tu. Kerana orang tak tanggungjawab, kita pula kena. Benda myo, budak baru umur. Oh, macam serius ni. Ah, myokimia. Mata tergelik-gelik. Eh, tak pasal-pasal ya. Mata tergelik-gelik-gelik. So, jadi macam, ha lah. Satu benda yang tidak yalah kerana orang, okay. So, itu masalahnya, okay. Yang keenam, the declining numbers of endangered wildlife like the Malayan tiger. Ni harimau Melaya pun semakin berkurangan. Tu Malaysia cakap tadi, apa? Harimau ditembak. 2022. Ada tak? Identiti, nampak eh? Dia ada identiti tau. Sebab apa? Sebab dia terlalu sikit eh dekat Malaysia ni. Jadi diorang memang ada tagging dia. Okay, dia ada tagging dia. So dia dah kena tembak seekor kat Kelantan eh. Identiti harimau belang yang ditembak mati selepas kita kerja membaham seorang lelaki orang asli belum dapat kembali. Okay. Takutnya lah. Jadi macam lapar ke macam ni? Anik bin Along ni musang maut sebab dia baham di kampung Sau dekat ni lah. Gua musang pus punya dalam lah ke. Tai ayah. Ya Allah, buat apa tu? Hamisah. Macam Madam tak mute kan. Alright, okay, so itu pasal harimau. And then the impact of climate change on Malaysia economy. Okay, so bila perubahan cuaca di negara kita banyak menyebabkan kerugian. Tengok banjir je lah. Okay, and then kalau tengok kalau terlampau panas, orang tak datang dah nak bercuti-cuti lah. So negara kita negara yang tourism. Okay, sea level still continuing to rise. Okay, dan air laut, okay, sebab ada global warming tu, air laut semakin meningkat. Okay, tu akan menyusahkan sebenarnya, especially orang kat tepi laut ya, rumah dia bertenggelam ya. Okay, challenges of sustainable development lagi, okay, ada tiga tekanan yang orang kata
yang menekan Malaysia, iaitu perubahan cara guna tanah, pencemaran, pollution, and the introduction of exotic species which may lead to be future unsustainability. Itu orang kata. Kalau ikan, tahu tak ikan macam ikan arwana semua tu? Okey, kita jalan. Pergi mandi, pergi semayang, pergi mandi, nak pergi ngaji buku tiga ni. Okey, so exotic species ni akan menyebabkan unsustainability lah. Okey, ini adalah inisiatif ataupun strategis yang diperkenalkan di Malaysia. Okey, antara lain adalah seperti MQLI, Malaysian Quality of Life Index, MQLI. And then Malaysian Urban Quality of Life, MUQL, Compendium, Compilation of Environment Statistics, MURNINET, okay, Malaysia Sustainable Development Approaches at State Level, and Green Building Index. Ini antara strategi dan inisiatif yang memang original lah. Marah tu mak main tolak muka dia. No, orang tengah mengajar, sibuk je lah menunjuk. Okay, so ada enam, okay, antara yang adalah, alright. Okay, so apa itu MQLI? Okay, MQLI adalah satu, okay, pendekatan secara nak menilai, okay, yang dibuat oleh EPU pada tahun 1999, okay. So MQLI ni dia dah buat dan dia diupdate pada 2004 dan mengandungi 14 rubrik. So maknanya macam mana kita nak tahu hidup kita ni berkualiti? Ya, kita jangan tahu cakap kita ada ni, ada ni, ada handphone iPhone 15, iPhone 20, kan? Ini adalah bagaimana kita nak menilai hidup kita berkualiti ke tak. Yang pertama ni, indeks kualiti udara kita. Udara yang kita sedut ni bersih ke tak bersih? Ada rasa sekat-sekat tak? Tak ada, kan? Okay, lama dah. Perasaan tak lama dah tak terjadi jerebu kat negara kita. Betul tak? Semenjak COVID ni tak dengar bunyi jerebu. Betul tak? Kalau tidur kat berkabur lah, mungkin Indonesia pun dah tak membakar kot. Dia kalau dia bakar hutan dia, habislah. Okay. Yang kedua, deforestation. Apa? Pembalakan ataupun pembasmian hutan. Ha. Yang ni kalau ada banyak, teruk lah. Clean water index. Air yang bersih. Yang keempat, income. Pendapatan kita. Yang kelima, working life. Okay. Kehidupan bekerja. Okay, kalau kamu rasa kelas ni berat, kamu try kerja nanti macam mana, ya. Transportation and communication. Ah, betul lah, kena ada iPhone yang iPhone 20 lah baru life kita ni, kan. Okay, ada WhatsApp, semua. Kita sekarang ni bak komunikasi tak payah risau lah. Okay, kan. I am safe. Okay, during banjir. I am apa-apa pun laju je. Okay, orang tahu. Okay, komunikasi tu hebat dah sekarang. And then transportation. Okay, pun alhamdulillah lah. Health, kesihatan, pendidikan. Okay, so pendidikan ni orang kata kadang-kadang ada tapi kita tak dapat nak reach. Contohnya, ya, tak boleh nak masuk kelas sebab kekangan kat rumah ke, ataupun orang kata internet tak ada ke, tak ada duit nak beli internet ke. Tak payahlah cakap pasal kesusahan hidup. Madam ni dah puas susah masa madam belajar dulu. Serba-serbi tak ada. Tapi madam ni sabar je. Bukan kata orang kata tak adalah susah sangat. Tapi maknanya orang kata kalau susah tu pun macam orang kata kita ingat aim kita nak belajar, okay? Perumahan, housing. Ha, ini pun menjadi masalah juga sebab harga rumah yang sangat tinggi, ya. Eh? Environment, alam sekitar. Okay, kehidupan berfamily, yes. Berfamily, macam mana kita jaga family kita. Social participation, macam mana kita ambil tempat, ambil bahagian dalam masyarakat. Ha, pergi tak? Pergi tak masjid, campur gaul dengan orang. Ha, okay, tapi sekarang kena social distancing lah. Public safety, keselamatan awam, budaya dan juga riadah. Kenalah beriadah, tak boleh juga duduk je depan laptop kelas. Kena beriadah, jalan ke keliling rumah tu. Okay, buang tengok-tengok nyamuk-nyamuk Aedes dan lain longkang tu. Kasfi duduk mana tu? Nabil ada ke? Apa Nabil diam je? Kasfi duduk college. Kasfi duduk college. Jalan ke keliling tu tengok monyet lapar ke tak lapar. Kalau lapar bagi kat Maggi-Maggi. Ha. Maggi. Monyet kata kenyang tak? Amboi, monyet kata kenyang, eh. Netflix. Orang suruh mandi semayang nak ngaji pukul 3. Marah, madam. Marah lah ni. Marah lagi. Go, madam. Ha,
Malahlah ni, okay. So yang seterusnya, Malaysian urban quality of life. Okay, macam mana hidup kat bandar? Mana tahu satu hari nanti hidup KL. KL you alls, okay. So KL ni dibuat di mana? Urban ni biasanya kat KL lah. Siapa pernah duduk kat KL lah? Dia tahulah rasanya. Ah, Nabil, chatting je ke Nabil? Okay. Madam. Tak boleh. Tengok anak madam. Dia suruh, tengok, kamu tahu tak dia suruh madam buat apa tadi? Buka Netflix you all. Netflix. Anak madam yang usut lagi lah. Netflix. Netflix tambah YouTube. Itulah kehidupan budak-budak sekarang eh. Itulah madam marah dah ni. Tak siap lagi nak pergi ngaji. Ini yang menyebabkan madam naik hangin. Okay. Kita dah ambil package mengaji dan fardu ain. Dia orang tak siap lagi. Bilik bagaikan sangat bersepah. Kan sekejap lagi cikgu tuition nak mari. Madam tak larat dah. Cikgu tuition tu madam suruh datang. Tak larat dah nak hantar. Dan biarlah cikgu tu pun dia boleh datang kan. Kerja suami madam dulu. Ni boleh menyebabkan madam marah ni. Sambil-sambil nak mengajar Malaysian urban quality of life ni. Okay, naik jantung madam ni. Okay, sebab tak siap lagi duk pakai seluar sekolah. Gimari-gimari. Okay. So, MUQL ni dibuat berdasarkan four major Malaysia cities. Okay, maknanya dia fokus pada empat city utama di Malaysia. Apa agak-agak empat negara, empat bandar utama dekat Malaysia ni? KL ya dah. Johor ke? JB ke satu lagi? KL, JB, satu lagi apa? Agaknya. Apa empat? Nanti korang nak pergi interview tak tahu. Four major cities in Malaysia. Okay. Three je. Apa dia? Kuala Lumpur, Georgetown, Ipoh, Johor Bahru. Okay, semua belah-belah sana. Alright. KL, Penang, Ipoh and Johor Bahru. Ipoh. Okay. So, madam semua dah pernah pergi. Alhamdulillah. Okay. So, kita tengok city level. Ada 19 indikator dan 14 rubik. Tengok pendapatan. Duduk kat KL, gaji tak seberapa. Alah-alah. Madam rasa baik madam balik kampung tak daya rasa. Working life, okay, transportation and communication, because sama lah, health, education, housing, environment, family life, community participation, public safety, culture and leisure, urban service macam mana. Madam dulu duduk dekat Vista, kamu tengok lah, kamu cari Vista, tingkat berapa, lepas tu lift tak ada lampu, kena tendang-tendang, baru terbuka pintu, nak lalu kat tangga, baru hancing sebab orang kencing. Lepas tu siap orang naik motor dalam lift. Allah, rasa tak ada kehidupannya lah. River Quality Index, sungai-sungai Kelang tu macam mana, and then solid waste per capita. Satu rumah tu berbanyak buang sampah. Okay, memang banyak lah. And then compilation of environment statistic. Okay. Dengar bunyi mandi dah tu, sekejap eh. Mama, Ibu mandi ke? Mandi eh, semayang Zohor. Dia dah mandi belum? Dia dah mandi belum, mana-mana semayang Zohor. Lepas tu, ngaji eh. Begitulah korang nak membesarkan anak-anak ya. So, dia DM lah. Okay. Okay, so kita ada statistik. Berapa orang kata isu-isu yang berkaitan dengan sustainable development. Tak nak mandi? Semayang. Semayang. Kita tak nak mandi, semayang je. Air, pasal air, udara, water, land and environment. Statistik ni maknanya statistik pasal benda-benda ni kena ada. Kalau tidak kita tak tahu. Contohnya kurangnya hutan, kurangnya air, kurangnya tanah, environment macam mana. Okay. So sangat complicated sebab orang kena masuk dan kena tengok. Okay. So Madam pernah jumpa dengan, kalau kamu tahu tak UMK dia ada Fakulti Sains Bumi. And then kamu tahu tak kalau kita ni duduk depan komputer boring macam ni kan. Tak adalah boring, maknanya kita kena bersyukur. Sebab apa? Dia orang kan kena masuk dalam hutan buat ekspedisi duduk 2 minggu. Duduk dalam hutan. Yang kedua dalam hutan. Sebab nak tengok apa ni, berapa kuntumkah bunga Rafflesia. Macam dengar, ya Allah. Lepas tu satu lagi buat PhD pasal balak.
Kan? Lepas tu ambil benih balak. Nanti macam benih balak ada ke? Ha, ada, buat balik. Lepas tu macam nak cambahkan benih balak. Ya Allah, hai media dengar macam Allah berapa tahun tak siap-siap PhD nak menunggu benih balak tu bercambah. Ah, dia orang punya macam tu. So, sangat susah eh. Sebab, tapi sangat penting. Dia memang ada orang yang buat sebenarnya. Okay? Tapi bukanlah kita. Kita belajar benda yang dah siap je macam ni. Ha, tinggal lagi, rajin tak rajin je. Tahu tak tahu je. Okay. Malaysian Urban Indicator Network, iaitu MURNINET. MURNINET. Okay. Apa orang kata MURNINET ni adalah Federal Town and Country Planning Malaysian Urban Indicator. Ha, ini dibuat oleh inilah perancang bandar dan desa ni. Okay. So ini bertujuan, okay. Indikator ni bertujuan untuk menguji, okay. Bandar ni, what is an ideal urban? Okay, so rubrik dia apa dia? Land use, population. Kau tengok eh, tengok kawan-kawan media update kat Facebook kan. Asyik ada tanah runtuhnya, populasinya padat. Sebab tu kalau berlaku banjir teruk kan. Household, economic, social, economic development, infrastructure. Okay, kemudahan kena ada transportation lagi lah, okay, environmental management, macam mana dia mengurus kat alam sekitar, local government, yang baca dalam PA320 tu, okay, affordable housing, adakah mampu nak beli rumah? Rumah memang ada 5 tingkat, siap ada lift, kita ni mampu ke tak, okay, housing provision, okay, so bagusnya mandi, nanti kita tinggal ngaji eh, Beli tak kalau kita beli roti? Beli roti lagi? Okey. Daging lembu. Daging lembu lagi? Nak beli apa lagi? Tu je. Nak beli kat mana? Kita roti. Roti. Mama dah beli lah roti. Nanti lah kita buat. Kan dah beli kat Giant malam tadi. Ingat tak? Nanti ya. Jangan lagi kita. Dia cakap elok-elok sikit yang ni. Tapi jangan sampai mama mengamuk lah. Ya? And then Malaysia Sustainable Development Approaches at State Level. Ha, dekat kawasan-kawasan orang kata, okay, kerajaan pusat dah okey lah. Kerajaan negeri luar tak nak dengar kata. Ha, tak boleh. Kena dengar. And then kena tengok. Ha, contohnya macam Selangor, Klang Valley, okay. Especially negeri-negeri yang ada bandar-bandar besar ni. Okay, so dia ada juga, dia kena ikut juga, okay, approaches ni, ha, dekat dekat bahagian kerajaan negeri lah. And then Green Building Index. Green Building Index ni apa? The objective of development of GBI is to save energy, ha, untuk mengurangkan energi sumber, and then kita nak material-material body kita semula, okay, dan kita nak harmonikan bangunan-bangunan ni dengan suhu Malaysia ni. Kadang-kadang tak sesuai buat macam cermin-cermin gitu. Sebab Malaysia ni sangat-sangat panas. Kamu nak cerita Korea kan. Wah, tak ada lansir. Lepas tu macam terbuka macam tu. Wah, kalau kita kerja di ikan masin lah. Ya, panas tak sesuai nak buat lagu tu. Okay. Tradisi kita, culture kita, the environment dia. Tak sama. Kita ni lembap dan panas sepanjang tahun. Okay. So ada 6 rubrik yang kita nak tengok bila nak buat satu bangunan yang sesuai, yang sustainable, iaitu energy efficiency, okay. Orang kata janganlah bil api tu mahal sangat penggunaan elektriknya, okay. Tu yang orang bergerak bersolar tu. Okay, dalam tu macam mana dia punya udara. Makan nasi ke belum? Dah lah, nanti mak balikkan ayah gorengkan ni eh. Letak dulu lah, nanti mak buat lah. Esok kalau esok pagi kita nak makan benda tu. Nanti kalau tidak, tak boleh nak makan. Ha. Nanti mama masak. Okey, letak balik nanti busuk benda tu. Kalau bak makan, berat dah 6 tahun, berat dekat 50 kilo. Okey. Aduh, ni kepala medium. Okey, nak suruh lari petang ni. Okey, sustainable site planning and management. And kalau buat satu-satu kat lapangan tu, kena fikir jangan duk buat pembangunan-pembangunan sampai banjir, tak sustainable tu. Material and resources, mereka pernah tengok dalam satu dokumentari, dia buat jabatan kereta api ke apa, menggunakan materials kita, rupanya sampah-sampah. Sangat bagus ya. Water efficiency and then innovation. Okay.
So kita kena ambil. So maksudnya ini peranan-peranan pemaju, arkitek, engineer dan para pelukis plan designer lah nak buat satu bangunan yang memenuhi cita rasa ataupun indeks, Green Building Index ni. Alright. So siapa yang boleh reka bangunan yang sustainable? Lagu tu lah. Okay. So universiti pun ada juga. Habis dah ke? Banyaknya dah lagi. Berapa yang pukul berapa dah ni? Kita kat mana dah tadi tu? Assalamualaikum. Ada ke orang ni? Okay, Malaysia Universiti Sustainable Efforts. Okay. So, boleh ke kita sambung minggu depan yang ni? Ke nak habiskan juga? Okay. Boleh je, madam. Ha? Boleh je, madam. Boleh je, madam. Tapi dia rasa macam terlalu... Padat. Okay lah, kita pun tak buat apa. Ha? Tak ada apa, madam. Apa dia? Sorry. Padat. Apa padat? Boleh, madam. Okay. So, okay. Kita sambung untuk minggu depan. Alright? Okay, so kalau kamu tengok, banyaklah sebenarnya effort Malaysia. Okay, so antara lain adalah... yang kita tengok dalam Muninet apa semua, try lah Fafat statistik. So basically Malaysia sebenarnya ke arah itu, okay, ke arah itu. Tapi orang kata Malaysia ni ialah dia banyak kekangannya, tetapi insyaAllah lah kita ada juga. So kita akan sambung macam mana effort di universiti dan juga di peringkat antarabangsa. Yang tadi Meda ceritakan tadi adalah yang dalam negara. Okey, sampai berjumpa lagi. Okey, boleh ke kita jumpa minggu depan? InsyaAllah. Okey semua, jangan duduk nakal sangat. Duduk dekat college tu, duduk rumah pun jangan nakal. Ya, 38 orang je. Yang lain mana? Dah tanda tangan attendance ke belum ni? Udah. Ya ke? Baju? Yalah. Okeylah semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, madam. Assalamualaikum. Thank you, madam. Right. Assalamualaikum, madam.